MB Terengganu runding semula projek jalan hulu Besut ke Kuala Krai. Kerajaan Terengganu akan berunding dengan Kerajaan Persekutuan berkaitan pelaksanaan semula projek pembinaan jalan raya menghubungkan Keruak, Hulu Besut ke Latarik, Kuala Krai yang sebelum ini dibatalkan. Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, projek jalan sejauh 12 km ini telah berada pada proses mengeluarkan tender sebelum pilihan raya umum ke-14 namun dibatalkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan PH selepas itu. Kadang-kadang projek-projek yang besar demikian, yang masalahnya ialah kerja-kerja teknikal, laporan dan sebagainya yang perlu disiapkan sebelum dokumen tender keluar. Bila maklumat teknikal dah ada, tinggal tender saja, itu lebih cepat sebenarnya. Jadi saya rasa ini boleh dipercepatlah. Sebab itu saya kata saya akan berunding dengan pihak kerajaan pusat, kementerian yang berkaitan dan kita doalah supaya ianya menjadi kenyataan. Saya rasa tidaklah sesuka mana kita cuba, cuma kita minta ihsan daripada kerajaan pusatlah supaya kalau tidak dimasukkan di bawah rolling plan, mungkin boleh jadi satu projek khas di peringkat kerajaan pusat. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas menyempurnakan majlis penyerahan geran hak milik kekal rancangan tanah berkelompok RTB di Pasir Akar Besut.